إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا Muhammad amma ba'd. Terima kasih kepada kedua-dua pengerusi majlis yang dihormati lagi dikasihi, yang berbahagia Al-Fadhil Ustaz Dr. Azhar bin Yaakob, pengerusi pengasas Ma'had Tahfiz Sains Integrasi Madinatul Huffaz, yang berusaha, yang berbahagia Al-Fadhil Ustaz Fatahur Rahman Muhammad Hafid, yang berusaha Puan Nur Ain binti Yaakob, pendaftar Ma'had Tahfiz Sains Integrasi Madinatul Huffaz, ahli Majlis Syura Tahfiz, para asatizah, para pentadbir, seterusnya yang diraikan, para ibu bapa penjaga, para pelajar, anak-anak yang diraikan. Sekali lagi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua tuan-puan? Alhamdulillah. Ingat lagi ya anak-anak Ingat lagi, Masya Allah. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Selamat datang kepada ibu bapa khususnya, kepada para penjaga, kepada anak-anak yang dah naik maqam, dah jadi anak-anak alumni. Selamat datang kepada semua. Dan Umi alu-alukan dengan pantun yang istimewa khususnya kepada alumni tahfiz. Boleh angkat tangan tak alumni tahfiz? Malu dah nak angkat tangan. Masya Allah. Ni pantun Umi untuk kalian. Ikan you, ikan sepat. Umi love you ketat-ketat. Dalam perahu tertumpah kuah. Umi love you muah-muah-muah. Masya Allah. Tuan-puan, ibu ayah, anak-anak, para asatizah yang dikasihi sekalian, hari ini adalah hari menghargai setiap jasa, setiap budi, setiap kejayaan. Inilah harinya untuk kita sama-sama mengangkat nilai kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Umi mengambil peluang di sini untuk menitipkan sesuatu sebagai bekalan kepada anak-anak, khususnya anak-anak alumni tahfiz, dengan disaksikan oleh ibu bapa antum semua, dengan disaksikan oleh kita semualah yang berada dalam Dewan Besar Madinatul Huffaz pada hari ini. Pertama sekali, ada dua benda yang Umi akan sebut insya-Allah. Pertama sekali, anak-anak adalah anak-anak yang terpilih. Antum semua adalah insan yang terpilih. Marilah kita menghayati satu firman Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Allah sebutkan dalam surah Al-Furqan, yang Allah seolah-olah memerintahkan bagi ibu dan ayah. Belum ada anak pun Allah suruh doa dah. Nak ada anak Allah suruh doa. Dah ada anak Allah suruh istiqamah doa. Apa doanya tuan-puan, anak-anak sekalian? Doanya berbunyi, Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang sejuk mata memandang, dan jadikanlah waj'alna lil muttaqina imama, dan jadikanlah kami bagi sekalian orang yang bertakwa sebagai pemimpin. Apa yang Umi nak sebut di sini tuan-puan, sahabat-sahabat, anak-anak sekalian, adalah idealisme kepimpinan yang telah pun Allah terapkan sebelum anak kita lahir. Kita semua nak anak tuan-puan, yang bagi dah kahwin lah, semua nak anak. Tapi nak jadi apa anak kita? Dan hari ini rencamnya terlalu dahsyat, sahabat-sahabat, tuan-puan sekalian. Zaman, Masya Allah, orang panggil akhir zaman. Tapi Allah terang awal-awal dah, kamu nak anak ni, ke mana anak kamu nak jadi? Termasuk, ini adalah sesuatu yang Allah cakap pada diri sendiri juga. Allah menerapkan
menampakkan idealisme kepimpinan dalam diri kita sebagai ibu bapa. Anak aku, walaupun sekarang usia dia baru 1 tahun, baru 12 tahun, baru 15 tahun, apatah lagi 19 tahun, waja'alna lil muttaqina imama. Kami harus menjadi pemimpin yang memberi pengaruh kepada sekalian orang yang bertakwa. Idealisme kepimpinan ini sangat penting anak-anak sekalian. Kalau kita tidak ada gagasan dan wawasan yang besar, kita akan larut dalam zaman. Kita akan hanyut culture shock di mana-mana, di tempat yang tak biasa kita datang. Tapi bila kita tahu kita hadir sebagai orang yang menyambut gagasan kepimpinan di mana juga kita berada, pertama kita akan pimpin diri kita sendiri. Kita akan uruskan nafsu kita sendiri. Kita akan pimpin orang-orang terdekat dalam diri kita. Pemimpin ni sahabat-sahabat, anak-anak sekalian, carilah dalam mana-mana perbincangan dan kamus, tidak boleh lari daripada perkataan pengaruh. Kenapa pemimpin tidak boleh lari daripada perkataan pengaruh? Sebab seorang pemimpin yang sebenar adalah orang yang boleh memberi pengaruh kepada orang lain. Mungkin pada kawan dia, mungkin pada adik-beradik dia, bahkan pada diri dia sendiri. Tapi kalau dia gagal memberi pengaruh, walaupun dia nampakkan diri dia, sayalah pemimpin, itu tidak diklasifikasikan sebagai pemimpin yang tulen. Waja'alna lil muttaqina imama. Dan betapa cantiknya ayat dan doa tersebut bila Allah meletakkan kamu bukan pemimpin pada orang jahat, kamu bukan pemimpin gangster, kamu bukan pemimpin orang-orang fasik, kamu bukan pemimpin orang munafik, tapi kamu adalah mutiara di tengah-tengah orang yang bertakwa. Kenapa? Kamu pemimpin. Masya Allah. Sebagai satu saranan kepada kita semua, lihat di mana kita nak diri kita berada. Siapa keliling kita? Orang bertakwa ataupun tidak? Ini pesan Umi kepada anak-anak alumni yang melangkah jauh dan bakal lebih jauh lagi dalam menuntut ilmu. Ya, dalam mencari kecemerlangan diri. Lihat siapa kawan di sebelah kita. Lihat di mana majlis yang kita pergi. Ya, lihat dengan siapa kita berada. Sebab Allah telah meletakkan dalam ayat ini, circle kalian, circle kita mestilah circle orang-orang yang bertakwa, yang takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kesian anak-anak sekalian. Ya, benda yang Umi sebut ni, banyak benda kadang-kadang dalam kepala Umi dengan masalah-masalah dalam masyarakat, isu-isu semasa juga. Salah pilih kawan, salah pilih kat mana kita nak duduk, tuan-puan. Masya Allah. Ya, mungkin kita tak cukup ketahanan untuk berada di situ. Jadi kena tengok, waja'alna lil muttaqina imama. Maka melangkahlah wahai anak-anak yang Umi kasihi sekalian, sebagai pemimpin di tempat institusi pengajian yang kalian pergi, sebagai pemimpin kepada sahabat-sahabat kalian. InsyaAllah, ya, macam mana yang tadi Tuan Pengetua sebut, dengan penuh rasa rendah diri lah ya tuan-puan. Tapi ini harapan supaya anak-anak Mantu Hufaz ini menjadi mutiara di tengah-tengah, ya, di tengah-tengah mutiara yang ada, tapi ini mutiara yang terbaik. Waja'alna lil muttaqina imama. Yang kedua, yang terakhir, walaupun banyak lagi Umi nak cakap, tapi Umi baru perasan bahawa ini adalah ucapan aluan, ya, bukan ceramah. Okey. Jadi yang kedua, Umi harap dua ni tolonglah bawa balik ya anak-anak semua. Yang kedua, kita semua adalah delegasi yang sedikit. Okey. Kita ni terpilih sangat ni. Jadi delegasi kita ni sedikit, tak ramai. So boleh jadi kita jadi asing di tengah-tengah keramaian. Orang nak pegang Quran tengah-tengah orang ramai ni asing. Ya, orang nak zikrullah di tengah-tengah orang mungkin minat hiburan dan sebagainya, asing. Orang yang nak pertahankan akhlak Islam, sunnah Rasulullah SAW, Nabi sebut akhir zaman macam orang yang gigit sesuatu dan gigit geraham dia. Kerana apa? Ghuraba, asing. Anak-anak nak pertahankan identiti, image sebagai seorang muslimah yang salihah, sebagai seorang rijal, ya, yang ada identiti sebagai seorang hufaz. Itu kadang-kadang kan nampak asing. Sebab tu ada anak-anak tak suka pakai kopiah, tak suka pakai apa, tak suka tutup kepala. Sebab apa? Kan nampak pelik pula, kawan-kawan semua tak pakai. Ya anak-anak, kita ada delegasi yang sedikit. Ini yang diminta oleh para sahabat. Allahumma ja'alna minal qalil. Ya Allah, jadikanlah kami daripada yang sedikit.
Jadikanlah kami daripada yang sedikit. Dan ini apa yang Umi dapat daripada seorang Tuan Guru Haji Abdul Hadi Hawang. Ya, yang Umi lihat, ini bukan cerita pasal politik ya, tapi beliau dah mentafsirkan 30 juzuk Quran tu dah 2 kali habis dah. Sebagai seorang ulama, apa beliau sebut dalam kunjungan Umi dan Abi ziarah masa nak raikan ulang tahun kelahiran beliau. Beliau kata apa? Orang sabar ni ramai, orang syukur tu sedikit. Dan Umi peganglah kata-kata tu sebagai seorang insan, tokoh yang lebih berpengalaman, berpengetahuan. Dia kata apa? Orang sabar ni ramai, tapi orang syukur tu sedikit. Sebab kadang-kadang ada benda kita tak ada jalan lain dah kecuali sabar. Betul tak tuan-puan? Nak buat macam mana? Mak-mak kalau geram tu kata, sabar je lah. Tak ada jalan lain. Takkan nak marah-marah lompat-lompat hari-hari. Sabar je lah. Tapi syukur ni, kita dihadapkan dengan pilihan. Kamu nak syukur ke tak syukur? Kamu nak melompat dengan kekayaan kamu? Kamu nak lupa daratan dengan kejayaan kamu? Ya, pilihan. Jadi orang yang bersyukur ni adalah orang yang sedikit. Jadi maksud Umi, anak-anak, tuan-puan sekalian, delegasi yang sedikit adalah delegasi orang yang bersyukur. Tolonglah kita hayati dan kita pegang benda ini ke mana pun kita pergi. Di mana pun kita, berapa pun usia kita, apa dia? Aku nak menjadi orang yang sedikit itu, ya Allah, iaitu delegasi orang yang bersyukur. Maka agenda yang kita buat setiap hari adalah agenda syukur. Sebab tu kita tak petikai, tak komplain. Kenapa? Hari ni aku nak mensyukuri begini. Ini semua yang kita buat ni adalah agenda syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tertegaknya mari terhufaz ni tuan-puan, ini adalah agenda syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mana nak letak duit? Kat sini. Mana nak sebarkan sedikit ilmu yang ada? Kat sini. Mana nak bagi tenaga, nak tolong didik anak-anak bangsa kita? Di sini. Agendanya agenda syukur. Orang yang bergerak dengan rasa syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah Allah akan lapangkan hati dia. Dan Umi nak sangat anak-anak alumni Madul Hufaz memahami hasrat ini. Kalian tak payah duduk di universiti, di IPT atau di mana-mana dengan rasa sempit dada, sebab kalian adalah delegasi yang sedikit. Delegasi hamba-hamba Allah yang bersyukur, yang nak buat sesuatu untuk ummah, untuk diri sendiri, untuk keluarga, kerana menghargai nikmat-nikmat yang melimpah ruah yang Allah bagi kepada kita. Dan sebesar-besar nikmat yang Allah beri kepada antum adalah hati antum telah Allah pilih untuk disimpan 30 juzuk ayat-ayat suci Al-Quranul Karim. Sedangkan di sana ada yang Allah tak pandang pun hati mereka. Tapi anak-anak kita tuan-puan, Allah pilih dalam kelemahan dan kekurangan kita. Jadi sebagai mengakhiri tentang delegasi kesyukuran ini, delegasi yang sedikit ini, Umi memetik sepotong ayat suci Al-Quranul Karim yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'an wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah la'allakum tashkurun. Dan Allah lah yang mengeluarkan kamu semua daripada perut-perut ibu-ibu kamu. La ta'lamuna syai'a, dalam keadaan kamu semua tidak tahu apa-apa. Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah. Allah lah yang menjadikan kepada kamu pendengaran, penglihatan dan hati nurani. La'allakum tashkurun. Mudah-mudahan kamu jadi delegasi orang yang bersyukur. Maksud dia apa tuan-puan? Ada 3 kekuatan yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan. Pendengaran, penglihatan dan hati nurani. Anak-anak, kalian bukan ke IPT ataupun bukan menyambung pelajaran semata-mata untuk meraih sijil. Tapi sebenarnya setiap perjalanan hidup kita ni anak-anak akan kembali kepada apa yang kita isi pendengaran kita, apa yang kita isi penglihatan kita, apa yang kita isi hati nurani kita. Tolong tentukan apa yang kalian nak tengok. Tolong pastikan dan pilih yang terbaik apa yang kalian nak dengar. Tolong filter apa yang kalian nak rasa, nak faham dan sebagainya. Orang yang jaga pandangan mata dia, yang sentiasa mengisi yang terbaik untuk mata dia, telinga dia dan hati nurani dia, itulah orang yang disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala jalan untuk menjadi orang yang bersyukur. Maka anak-anak,
tolong hadapi cabaran zaman hari ini. Ya, Umi tahu gadget di tangan, boleh akses semua sekali, ya, tanpa sempadan. Tapi kita ada filter yang namanya takwa dan iman, ya, dan kita dalam perjalanan delegasi yang sedikit, iaitu menjadi orang-orang yang bersyukur. Maka sayangilah diri kalian semua, hargailah diri kalian dengan hanya memberikan masuknya sesuatu dalam diri kalian, mestilah sesuatu yang terbaik. Kalianlah yang kena filter apa yang kalian nak tengok, nak ikut, nak dengar, nak rasa. Sebab semua itu akan menentukan hujung jatuh kita akan menjadi apa. Terima kasih Umi ucapkan kepada seluruh tenaga asatizah, pentadbir, Mak Tafiz Integrasi Madinatul Huffaz, ya, pasukan media di atas sana, ya, pada semua ibu bapa yang memberikan kerjasama yang begitu baik. Kami percaya tanpa doa, ya, daripada ibu bapa sekalian, kami juga mungkin akan menghadapi kesukaran sangat, ya, untuk membantu mendidik generasi hari ini. Tapi alhamdulillah kerjasama, doa, ya, sokongan yang tak putus-putus daripada ibu bapa, guru dan sebagainya menjadi kekuatan, khususnya pada Dr. Azhar sendirilah, ya, untuk terus membawa Madinatul Huffaz melangkaui satu langkah ke satu langkah, satu cabaran ke satu cabaran, yang kadang-kadang taklah kami dedahkan semuanya kepada umum, ya. Tapi kamilah yang tahu, dan mohon doa dan sebagainya, ya, agar insya-Allah Madinatul Huffaz dapat menjadi sekolah yang terbaik dengan acuan yang kita mahukan untuk generasi, ya, pada hari ini dan akan datang. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim li wa lakum. Tahniah anak-anak semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.